Ok mari. Tapi mana ni ramai-ramai ni? Kenuri no. Kenuri siapa Kevin? Member kita Pijun. Alright. Jom jalan lah. Channel Rizadi. Alright, thank you. Huh, buddy, ini bawa betul king kan? Penuh, nuri ya. Okay, buddy. Tapi mana ni ramai-ramai ni? Kenuri no. Kenuri siapa Kevin? Member kita Pijun. Alright. Jom jalan lah. Okay, Jun. Okay, next round. Jumpa. Okay, Jun. Okay.